Hai semua, aktiviti STEM kita pada hari ini ialah aiskrim goncang. Bahan-bahan yang diperlukan ialah seperti ais dan 2 sudu garam kasar, plastik aiskrim, air berperisa dan juga balang plastik. Okey, jom kita mulakan. Mula-mula, ambil plastik aiskrim dan masukkan apa-apa air yang berperisa ke dalamnya. Dalam video ini, saya hanya menggunakan separuh daripada plastik aiskrim kerana nanti balang yang akan saya gunakan hanya balang yang bersaiz kecil sahaja. Tuangkan dengan berhati-hati. Kemudian, ikatkan hujung plastik aiskrim dengan kemas. Ulang perkara yang sama sehingga air berperisa tadi habis digunakan. Pastikan aiskrim tadi muat diletakkan ke dalam balang yang ada. Kemudian masukkan ais ke dalam balang. Seterusnya masukkan 2 sudu garam kasar ke dalam ais tadi. Kemudian masukkan aiskrim ke dalam balang. Saya hanya menggunakan satu sahaja aiskrim. Akhir sekali, goncang selama 5 ke 10 minit. Boleh juga tag turn dengan kawan lain dalam masa 5 ke 10 minit itu. Inilah dia hasilnya aiskrim yang telah digoncang selama 10 minit dalam balang berisi ais dan garam. Mari kita tengok bagaimana teksturnya. Selamat menjamu selera dan selamat mencuba.